Assalamualaikum, hari ini kita akan tengok satu persian untuk buat uh, programming iaitu Scratch Scratch ni boleh digunakan untuk buat uh, aplikasi interaktif, boleh buat animasi, boleh buat game, boleh buat presentation dan banyak lagi lah bergantung kepada kita punya kreativiti lah nah, Apa yang menarik tentang Scratch ni ialah cara uh, programming yang kita buat nanti ialah berasaskan blok blok seperti puzzle ni contohnya macam bila kita nak mulakan kita just drag and drop kita tak perlu type uh, coding lah dan semuanya berdasarkan visual so agak mudah untuk kepada yang baru nak mula belajar asas programming logic dan algorithm mula-mula kita tengok dulu macam mana cara nak dapatkan uh, software scratch ni uh, scratch dia ada dua mode iaitu satu mode offline dan satu lagi mode online kalau untuk mode offline aa, macam ni lah saya install di komputer dan saya boleh guna terus di komputer lah bila dah install aa, tak ada internet pun saya still boleh guna lagi kalau lagi satu mode pula online kita boleh guna di browser buka laman web ni scratch.mit.edu dan klik create dia akan buka aa, sama je interface dia dia akan buka di browser jadi boleh terus buat secara online lah. Kalau guna online saya cadangkan uh, anda daftar account di laman web ni supaya apa yang kita buat tu kita boleh terus save ke dalam kita punya folder ni lah my stuff ni. So bila-bila nanti kita boleh sambung buat. Untuk offline kalau yang nak download dan install di komputer buka laman web yang sama scroll ke bawah sekali uh, klik sini offline editor Uh, pilihlah bergantung kepada OS yang anda gunakan lah. Uh, mula install dulu Adobe Air ni, download untuk, uh, saya, saya punya saya download untuk Windows. Kemudian download dia punya installer ni. Dan install jugalah. Ok, bila dah install, uh, ini interface yang kita akan nampak. Jom kita berkenalan dulu dengan dia punya interface ni. Sini kita panggil stage ataupun uh, running environment jadi bila kita dah siap, kita dah buat coding nanti Apa yang hasil dia tu akan dipaparkan kat sini lah Sini pula dipanggil bahagian script area Ataupun development environment Sini lah tempat kita akan letak kita punya script nanti Kita boleh susun Susun kita punya script coding nanti Ini contoh je saya drag-drag Cara coding dia macam tu Kita drag je item-item ni macam puzzle Sambung-sambung-sambung Dan nanti bila kita play dia akan dia akan berjalan lah ikut flow satu-satu ni dan bahagian bawah ni pula ini untuk sprite sprite ni benda-benda yang kita guna dekat sini contohnya macam ini sprite satu ni gambar kucing so kita boleh letak kat mana kita nak letak ataupun kalau kita nak tambah uh, sprite lain gambar lain ke objek lain ke kita boleh uh, lukis sendiri pun boleh kita nak ambil gambar daripada komputer kita ataupun nak snap daripada kamera ataupun nak guna yang yang memang dah ada dekat dalam ni ha, banyak juga air koleksi kalau untuk mula-mula guna tu boleh lah pilih kat sini dulu contoh saya ambil kategori people ha, ambil kakak ni, kakak AB ok boleh lah letak situ so kita boleh guna dia untuk letak letak coding kepada AB ni lah kepada sprite ni ok lagi satu bahagian uh, ini stage backdrop ni uh, kita boleh tukar belakang ni putih je kan. So kita boleh sama juga kita boleh lukis, kita boleh ambil gambar daripada komputer pun boleh, nak snap pun boleh ataupun nak ambil daripada koleksi yang dah ada dalam ni pun boleh. Uh, saya tukarlah yang nampak menarik sikit uh, desert. Desert ni. Okay, uh, jadi macam tu. Ada kakak AB duduk sini, kucing duduk sini ok itu asasnya lah aa, kemudian aa, untuk sprite ni dia boleh ada banyak kostum so macam kakak AB ni kan aa, tengok kita boleh buat dia kostum satu sprite dia boleh ada banyak banyak kostum dia aa, dia tengah fikir dia tengah terkejut ke? dia tengah tak happy aa, dan dia tengah happy so kita boleh tukar-tukar macam tu lagi satu, bahagian sound. Sound ni kita boleh guna untuk dalam animasi ataupun kita punya kita punya coding nanti macam contohnya kucing ni bunyi apa ke, LB ni bunyi apa ke. Okay, pun sama kita boleh ambil daripada komputer, kita boleh rakam dan kita boleh ambil daripada koleksi yang dah ada lah. Banyak juga koleksi dia. Kita <tong> ha, gelak gitu. Bunyi burung tiket ataupun uh, nah, ikut kategori ni pun boleh lah semua kita, semua kita boleh guna dalam kita punya coding nanti Scratch dia kategorikan uh, blok-blok script dia ke dalam beberapa kategori lah jadi sepanjang kita buat projek nanti kita akan tengok setiap kategori ni Ah uh, semua script-script ni kita boleh gunakan lah untuk buat kita punya aplikasi nanti Okey untuk uh, projek pertama kita akan buat uh, satu satu sistem ringkas iaitu sistem penambahan. Kita minta pengguna masukkan nombor pertama, masukkan nombor kedua, kemudian kita tambah dan kita paparkan jumlah. Ha, kita buat sistem ringkas je lah untuk projek pertama ni. Mula-mula ha, saya nak nak bagi cantik dulu, tukar dulu macam ha, kucing ni saya tak nak lah. Saya nak pakai kakak AB. Ok, kakak AB. Letak situ. So, nanti kakak AB yang akan berinteraksi dengan pengguna kita lah dan backdrop, uh, saya nak tukar tadi mana desert tadi, ok desert ok oh bertindih kalau kita nak edit, kita punya backdrop ni macam ni uh, AB ni bertindih dengan backdrop uh, cactus belakang tu, so tak, tak cantik uh, saya klik dekat, dekat stage ni kemudian uh, saya nak flip Uh, boleh lah kalau kita nak tambah ni gambar burung kat atas ni ke. Uh, nak lukis sendiri boleh. Nak tambah tanpa-tanpa gambar lain pun boleh. Okey. Kita balik ke skrip kita. Okey sekarang kita nak. Uh, saya dah buat satu flow ringkas untuk perjalanan program kita nanti. Kita nak paparkan selamat datang selama 2 saat. Kita nak paparkan sistem penambahan uh, ke paparkan ke sistem penambahan selama 2 saat. Kemudian baru kita minta user masukkan input. Okey. Okey, mula-mula kita nak uh, paparkan selamat datang dan paparkan ke sistem penambahan selama 2 saat. Okey, kita klik kat AB ni kita akan buat bila kita jalankan program, klik green flag ni. So, bila kita klik green flag untuk mulakan program, uh, looks Okay, AB ni akan cakap selamat datang. Selama dua saat, kemudian dia akan cakap pula um, ke sistem penambahan. Selama dua saat juga. Okay, cuba kita play tengok. Kita run kan hijau ni. Selamat datang ke sistem penambahan. Ah, ha, Okay, jadi dia tu. Kemudian kita tengok langkah seterusnya kita akan minta user masukkan input kemudian kita akan simpan input tu ke variable nom 1 minta masukkan nombor kedua kita simpan ke nom kedua dan akhirnya kita akan set variable jumlah dan kita buat kiraan lah nom 1 tambah nom 2 di sini kita dah ada tiga variable nom 1, nom 2 dan jumlah ha, kita dah boleh terus buat kita punya variable dalam scratch supaya nanti kita boleh guna untuk buat variable kita pergi ke data ok kita buat variable pertama nom 1 buat lagi variable nom 2 dan buat lagi satu variable jumlah ini semua variable yang kita akan guna je lagi okay? ok kita tengok balik flow kita tadi kita dah paparkan sekarang kita nak minta user masukkan input So untuk untuk masukkan input ni kita pergi ke sensing. Kita akan ask, ask and wait. Maksudnya kita tunggu user masukkan input lah. So kita akan paparkan sila masukkan nombor pertama. Copy saya copy terus. Paste Okey. Bila user dah masukkan, kita nak simpan apa yang user masukkan tu ke dalam kita punya variable. So saya akan uh, tengok variable kita ni kan. Nom 1 nom 2 ke okay. sekarang kita minta nombor pertama lepas dia dah masukkan kita akan set tukar dekat sini klik arrow anak panah kecil ni nom 1 ke yang sensing balik tadi jawapan. Maksudnya jawapan ni apa yang user tu type lah. Kita dah minta kat sini apa yang user tu balas dia key in itu adalah jawapan. So, kita akan set kat sini. Kemudian, kita akan tanya pula nombor kedua. Saya copy. Duplicate yang ni. Letak kat bawah ni. Sila masukkan nombor kedua. Ok, bila user masukkan, kita akan ambil nombor uh, nah, jawapan tu letak kat nombor dua. Ok, sekarang dia dah ada nilai. Nombor satu nilai dia jawapan yang pertama ni nombor nom 2 ni jawap nilai dia jawapan yang kedua. So, cuba kita play tengok. Okey, sekarang kita boleh kita boleh monitor kita punya data dekat atas ni. Sila masukkan nombor pertama. Saya masukkan 1 contohnya. Okey, sekarang variable nom 1 dah ada nilai kan? So kita letak pula a sila masukkan nombor kedua. Saya masukkan contohnya 4 ok nom satu ada nom dua ada dan skrip kita habislah dah habis kat situ je kita buat okey seterusnya kita tengok balik kita uh, kita punya flow untuk program kita sini dah sini dah kita dah simpan ke variable nom dua kemudian kita nak kira kira dan simpan hasil ke variable jumlah okey kita kira masuk dalam a uh, uh, kita pergi ke data ni sekarang kita nak set jumlah ni sama dengan hasil tambah nom 1 dan nom 2 kan. So kita pergi ke operator. Set jumlah ke aa, mana tambah ini tambah. Okay, kita letak dekat gantikan tempat kosong tu. Sekarang kita dah ada nilai tadi. Pergi ke, aa, ke data balik. Ambil variable kita. Jumlah sama dengan nom 1 tambah nom 2. Okey, sekarang kita dah dapat dah nilai jumlah tu. Kita dah boleh aa, paparkan looks. Kita akan save. Okay. Cuba kita save. Kita boleh aa, letak jumlah tu dekat sini. Okay. Ditambah. tambah. Dapat nilai jumlah dan paparkan jumlah. Cuba kita run tengok. Selamat datang ke sistem penambahan. Uh, 5 nombor pertama ok ada kat sini uh, 4 nombor kedua ok jumlah dah ada 9 dan dia paparkan 9 kat sini kan ok betul lah tu tapi kita nak paparkan dengan ayat yang bergaya sikit lah. hasil tambahnya ialah jumlah ok kita nak paparkan macam tu ok kita letak jumlah kat luar dulu pergi ke bahagian operator ni kita nak join dua benda. Kita nak join <coughs> benda pertama ialah ayat ni. Saya tulis kat situ. Dan bahagian kedua ialah jumlah ni. Jadi uh, fungsi join ni dia akan gabungkan lah. Ni ke dalam satu ayat. Dan dia akan say. Okay, ni saya cuba run tengok. Okay, selamat datang. 3 tambah 10 hasil tambahnya ialah 13 ha, betul lah tu, so dia dah join jadi satu ayat macam tu, nampak lebih friendly sikit lah kita punya program okay, katakan kita uh, bila dah dapat jumlah ni, kita nak nak letak sound effect sikit kita nak uh, contoh bunyi orang tepuk tangan ke kan so kita tengok dalam koleksi sound dia rasanya dah ada yang bunyi tepuk tangan uh, clap, ada clap Ah, uh, clapping. Oh, okay. Kita ambil yang ni. Okay. So, clapping ada kat sini kan? Kita balik ke skrip kita tadi. Bila dapat hasil ni, kita papa, Ah, uh, kita pergi ke sound. Play sound. Kita letak atas ni lah. Okay. Bila dah selesai tambah, play sound. Clapping. Bila kita dah add dekat sound tadi, Ha, baru dia ada dalam ni lah so kita ambil clapping kita cuba okay. Okay. so betul lah tu jadilah ok ha, kat sini saya nak buat penambahan sikit contohnya macam ni kan bila kita ha, run kan kita punya program ni last kali bila dia paparkan jawapan ni dia akan terus tamatkan program tapi saya nak dia tunggu dulu dalam beberapa saat baru tamatkan program. Uh, saya boleh letak ini untuk dekat control ni wait. So dia akan wait dulu 2 saat. Contohnya saya letak 2 saat kan. Baru, lepas 2 saat baru ditamatkan program. Ataupun lagi satu saya boleh guna yang dekat loops ni. Uh, say hello ni. Sama dengan macam atas ni jugalah. Say ni. So saya gantikan dia. Uh, yang ni saya buang. Jadi dia akan paparkan jawapan 2 saat baru dia tamatkan program. Okey sekarang aa, saya nak buat kita punya sistem ni dia berulang tanpa kita perlu bila kita nak tambah dua nombor kita tak perlu klik aa, green ni untuk run kan. So bila dia dah tambah dua nombor dia paparkan jawapan dia akan tanya semula soalan aa, nombor pertama nombor kedua dan dia terus berulanglah benda tu. Untuk buat pengulangan macam tu kita boleh pergi ke control macam kalau saya nak dia tanya untuk contohnya 5 kali penambahan dan dia akan tamat, saya boleh guna yang ni. Kalau saya nak ulang selamanya sampai kita sendiri yang stop program kita ni, saya ambil yang ni. Dan saya nak dia berulang di minta nombor pertama ni. Okey, letak macam tu dia akan kurungkan keseluruhan blok tu lah. Jadi dia akan berulang di bahagian sini. Jom kita cuba run. Selamat datang. Okey, dia akan tanya soalan nombor pertama, nombor kedua, apa kan jawapan dan dia akan ulang semula tanya lagi nombor. So kita akan boleh terus buat penambahan lah tanpa perlu setiap kali nak tambah kita tak perlu run banyak kali kat sini. Okey, tu kira dah siap dah kita punya sistem. Lagi satu saya nak kongsikan ialah pasal kostum sebab aa, kebetulan karakter kita ambil ni sprites ni ada banyak kostum. Macam kita klik spot ni pergi ke kostum. dia ada macam tu, macam tengah fikir, macam terkejut macam tu. Jadi kita boleh tukar kostum ni di dalam menggunakan kita punya skrip tu lah. Contohnya dalam skrip ni kan, macam awal-awal saya nak AB ni macam dia akan gunakan kostum yang pertama ni. Okay, untuk tukar kostum kita pergi ke looks, switch costume. Okey, saya letak ni awal-awal sekali AB dia akan gunakan kostum A. Kemudian masa bila minta nombor ni dia macam fikir sikit, fikir tadi dia okey ah kostum B. Dia akan gunakan kostum B. Bila dapat jawapan ah kat sini ke kat atas ni ke? Bila dapat jawapan dia akan gunakan kostum C. Ya, yeah, kemudian dia akan berulang jom kita cuba uh, run tengok ok, mula dia karakter macam ni, kostum macam ni ok, bila dia tanya, dia akan tukar kostum bila dia dapat jawapan uh, dia tukar kostum so kita boleh main-main uh, bertukar kostum macam tu lah ok, saya rasa uh, tu saja untuk projek kali ni, mungkin benda-benda lain yang uh, benda-benda lain ni kita cuba untuk projek akan datang lah, kita buat senario yang macam lain sikit Ok, saya rasa uh, tu sahaja projek kali ni. Mungkin fungsi-fungsi lain, uh, skrip-skrip lain ni kita akan tengok di projek akan datang lah. Kita akan cuba buat senario macam lain sikit uh, untuk, untuk projek ni. Setakat ni saja dulu. Uh, kalau anda minat untuk sambung projek ni nanti, jangan lupa save. Save file ni. Uh, kalau guna yang offline editor, boleh save ke komputer. Kalau yang guna online editor, boleh save ke account kita. Account dekat uh, website scratch tu kan macam ni kan macam saya uh, apa projek yang saya nak save saya boleh save dekat sini saya boleh simpan lah untuk sambung edit ataupun untuk share dengan orang lain pun boleh ok uh, tu saja untuk kali ni terima kasih kerana menonton dan selamat menonton